Okey, okey. Assalamualaikum, okey. Relax lu tengok video aku, relax lu. Ada benda nak cakap ni. Jom, jom, jom. Okay. Mana-mana share kat Malaysia ni, kau nampak ni? Kacang Mama Joe. Lepas tu konten dia apa? Korang berpeluang memenangi duit raya sehingga RM3,000 bersama Mama Joe dan Chef. Okey, cara-cara dia, kau datang mana-mana share, kau beli je kacang Mama Joe. Ada 3 flavor tau. Tak kisah keluar mana. Beli 2. Kau pergi ke link IG mamajo.my, ada bio dia tu. Kau tekan link tu, ada cara-caranya. Yang penting simpan resip. Kau follow je aturan cara-cara tu, korang berpeluang memenangi duit raya sebanyak RM3,000 bersama Mama Jo dan Shell. Apa tunggu lagi? Jom. Okay, sambung tengok video aku. Sambung. Alright gang, kita nak pergi location. Ini Tak jumpa lagi, Mak? Tak jumpa lagi kata ni. Oh. Ini baru first time. Panas kan cuaca ni. Panas. Cuaca panas lik-lik. Orang kata panas lik-lik. Jam mata pun. Enak. Lik mata pun itu. Panas lik-lik. Jom. Panas tak panas. Jalan ni straight. Rasa hawa. Jalan ni straight tapi bahaya. View dia kan, bukan nak cakap apa ke kat sini, kau tengok tu ha. View dia memang jalan ni tegak je. Kita singgut dia rata apa ni. Singgut dia rata apa. Rata abang. Tak jegek. Eh, shooting pun ni rata abang. Dia ni patah je. Oh, tak pernah gigi. Dia pun kita nak gigi dia seminggu kan. Oh, tak. Dekat lokasi shooting kan nak? Ha. Lepas sikit tak? Ya, sebelum YouTube. Oh, dia dapat session pun ni ya? Ha. Okay gang. Cantik. Cuaca panas cantik lah untuk shooting. Tengok dengan pokok kelapa kan. Tengok tu. Mana nak cari? Ni sebenarnya aku ni nak racun mak ni kan. So dia beli RS3. Ha. Sampai gacung hidup ngekam malam ni. Sampai gacung dia. Pergi location. Lepas tu nak pergi isi minyak sebenarnya. Okay, stay tuned. Alright, tengok kan cuaca cantik. Oh, driver racing bawa kereta. Driver racing bawa kereta. First time ni mak bawa kereta aku. Ni nak bawa macam eh, Mak? Haa, tu lah tu. Dia terak, sudah. Sudah. Haa. Dia sebenarnya dia terak macam ni, kacau sebenarnya tu. Dia terak, sudah. Habis. Nak beli tu duduk lagi. Hei, metah tu, metah je. Metah je. Berhenti je. Okey, guys. Kita sampai shoot nak ambil jam. Aku tengok isi minyak sekejap. Okey, mantap. Jom, kita berjalan je. Jalan saja. Tapi saya malu lagi dah nak. Nanti lagi. Pak lah. Sok lah. Tah sini. Oh, dah. Kita buat ni. Tah. Dia ambil. Aku nak ambil jam saja kan. Jam aku tertinggal. Okay. Wait a minute. Wait a minute. Wait a minute. Okay. Belum sini aku lagi, geng. Oh, laju. Diorang buat sewa line dulu. Call time pukul 3. Jam tertinggal. Ha, ambil jam pun sedap. Jom, kita pergi si minyak. Tap. Okay. Alright, guys. Cuba korang komen sikit. Kalau korang, minyak apa yang korang suka pakai dekat kereta korang? Petronas ke? Petron ke? Shell ke? BHP ke? Five ke? Buruk-buruk ke?
Ah, cuba korang komen eh. Macam mak dia share dengan patron. Macam aku pun, aku pun share dengan patron juga kebanyakan aku pakai. Patron lah jarang-jarang lah, jarang-jarang. Cuba korang komen sikit. Ah. Okey. Entah mana tu lokasi syuting. Syuting kan dekat alam hutan tu. Kita nak kita takut minyak sebenarnya ni. Tadi Petronas tu 95 je semua. Sebab kereta ni pakai 97. So kita pergi Petron depan tu. Kampung Jambu Bokok sini kan. Jambu Bokok. Kampung Jambu Bokok. Mak dia balik ni dia jual rokok. Harus dia kata harus. Siapa pula nak jual kereta? Jago pun. Tak ada hoyak mak nak jual kereta. Kereta nak jual ni dia kata dia macam-macam buah. Macam-macam buah. Kalau nak jimat isi DC. Ha. Kan relek. Ha. Oh, DC. Dia dah tahu klik. DC kena beli kereta mak. Kia Carnival DC eh. 2.2 DC sedap. Sedap tu. Ha, sedap Kia Carnival. Oh, okay, view kan. Total je semua. Api lori, kereta lah je laju. Laju sini. Okay, sampai dah Petron. Mantap. Kita isi minyak dulu, okay. Minyak tinggal 65 kilo lagi. 65 kilo. Sekejap, sini ada kot. Ada hujan, tak ada sini. Ada sekejap hujan tu. So, ni mantap. Stay tune, guys, stay tune. Mantap kali okay. Tu runner kita, guys. Runner kita orang. Runner terhebat. Mata tinggi ya. YouTube. Ini runner terhebat. Ya, cik. Dia ingat ah. Dia runner bagi runner terhebat. Okey, geng. Apa pun mantap. Hari ni Asro kena sidar lagi kot. Dia hari ni sepatut ada coaching untuk train Fatah Amin main wayang kulit. Dah ambil video tu. Lama tu. Ambil video tak lama tu. Sekali geng. Kalau ambil video selalunya tak lama. Kita bagi masa setahun je. Dah ambil video kita bagi masa setahun. Setahun jadi. Jadi. Oh, hai mak. Ya tu sen ni. Ya tu den ni. Eh, tu sagi tu ke? Sagi ya. Ha. Ya tu depan lagi. Saja angin raket tu. Bagi tu ni tu depan lagi. Oh, tu depan lagi. Ha. Dia tu jauh sikit. Cuaca kan, cuaca tu cantik. Dan pokok kelapa dia tu. Eh, berapa eh? Kau tu cuaca kan 31. 31 eh? Haa. Panas. Hari kelapa 30 lebih tau. 39 pun ni. 39 ni. Gila lah. Okay, kawan. Takut-takut. Bahaya guru dengar. Gila. Baru duduk main luar. Oh, gila. Saya baru duduk auto. Auto. Di semak, gila. Baru auto. Gila rasa je full dia, gila. Tolok je, tolok gila. Tolok, kisdas. Gila. Racun sudah jadi. Racun sudah jadi. Balik. Alright, geng. Kita break buka puasa ni, kita pergi pasar Ramadan jap. Break buka puasa pasar Ramadan. Tengok kat sini. Kita berada di tapak pasar Ramadan, Rantau Abang. Dekat dengan kita punya location. Tak jauh. Hari ni kita buka puasa, kita beli. Selalu kita buka puasa kat set. Kadang-kadang benda sama je tak best. So kita tengok pasar Ramadan macam mana. Let's go. Tu dia.
Ayam golek. Pasar Maran. Ramai tak? Kau dia mak perlu. Sok orang keting. Jangan nak keting kan nak. Oh, buat lagi. Keting, orang keting, orang keting. Macam-macam ada, macam-macam ada. Besar juga dia punya pasar Ramadan. Lauk campur semua ada. Roti John, roti John, roti John ke, roti John. Aduh. Mantap. Dia nak ambil gambar kita kan? Kita ambil gambar dia. Abang boleh ambil gambar bang? Boleh, boleh. Boleh. Abang boleh juga. Abang ambil kita. Berapa sehari? Berapa ekor sehari jual? Seekor 30. 30? Haa. Oh, besar ya dah. Okey geng, dah beli dah. Cepat dia tinggal aku. Dah suruh jalan. Itu makan dia. Banyak roblok geng, banyak roblok. Itu makan dia. Dia lagi tinggal kita awal lagi. Jahat-jahat main eh. Okey, jom. Buat buka puasa. Ni nak pergi Dobby dulu, jangan cuci baju kat Dobby tu. Let's go. Bandar Dungu Kuantan. Kita tengok jambatan tu sana geng. Kita tengok suasana dia. Tu jambatan tu. Cantik view je lagi geng. Standby geng eh. Standby. Ada satu. Standby. Ada beberapa minit lagi nak tunggu buka. Ni kita pusing dulu. Ada pasar Ramadan ke geng? Pantai geng, pantai sana. Pantai dia pun dia dah tambak, macam tambak pun dia dah. Tu pantai lah belah sana tu. Ni nak bawa masa, sebentar buka puasa ni geng. Tengok pokok-pokok eru tu. Wah, apa tu? Siapa pernah datang sini, komen sikit kan? Komen sikit. Orang kata sambil-sambil tunggu buka puasa dah juga tunggu untuk pergi ke lokasi syuting balik. Pusinglah kejap. Mantap. Ada kedai-kedai makan juga kat sini kan? Ni malam-malam baru okey mak eh. Sini maybe sini yang colek-colek ke apa. Tak. Tu pantai tu. Pantai ni kedai-kedai makan. Ada kedai-kedai. Taman Selera Teluk Lipat sini nama dia. Okay, nice view geng, tengok tu. So pantai kat sana, ada kedai buah kat sini geng. Macam-macam ada ni. Mangga, limau. Ni owner dia ni. Owner dia. Tembikai pun ada. Tembikai, apple.
jambu. Semua ada. Asrul nak cari mangga. Eh, mangga pula terbikai. Baik, boh. Semangat, selamat buka puasa, boh. Ingat apa? Kemar kita shoot video sikit ni. Masuk lagi YouTube. Ni promote je. Kita promote dah ni. Video ni sign kita ni. Ah, betul betul. Baik, baik. Alright gang, so alhamdulillah selesai berbuka puasa. Kita santai-santai dekat set. Dia beli macam-macam, makannya sikit sebenarnya gang. So makanan tu sambunglah dekat bilik nanti. Apa kita kata ke apa, Mak? Nafsu, oh, nafsu. Nafsu. Nafsu, tengok semua so, benda tu, nak. Biasa pergi pasar ke? Sedap, semua sedap. Semua sedap. Semua sedap. So thank you for watching. So jangan lupa gang, mak ni kasih ambil restri. Lacak. Assalamualaikum.